dia akan keluar frame. Ambil. Oh, ini lagi panjang daripada saya punya orang kata apa, RB-MT38 yang cikgu Ulwan pernah buat sebelum ni. Selamat datang cikgu Ulwan, saya Rotan kembali lagi untuk kita menilai mini tripod daripada Red Buffalo. Yang ini kita ada dua model, iaitu RB-MT38 yang this one, yang ini adalah RB-MT60. Macam biasa kita akan go through satu-satu lah. So saya akan unboxing yang ini terlebih dahulu. So yang ini saya assume dia target untuk kata apa yang sangat-sangat portable lah. So dia akan ada detachable Bluetooth remote shutter, dan kita pun ada juga vertical horizontal mode phone holder, ada juga 1/4 mount screw dan sebagainya. Kita akan buka dulu lah. So jom kita buka. So, kita akan dapat the package. Tengok memang sangat-sangat kecil, berat dia just nice. Skru 1/4 dia yang jenis ni, scroll yang jenis macam ini. And then kita boleh tarik, cikgu Ulwan rasa macam ni kot. Lebih kurang lah. So ini adalah signature kepada Red Buffalo punya produk . Dan kita boleh kekangkan kaki kita. Nampak? Kita boleh kekang kan? Kekang. Tapi kita rasa tak boleh nak sit lebih kurang macam ni sebab dia terhalang. Kalau boleh tengok dia buat terhalang ni. So assuming kita kena tolak lah. Tolak, bagi dia ke depan sikit. Baru dia boleh berdiri secara lebih kurang macam ni. Kalau boleh tengok. Pak. Lebih kurang macam ni. Okay. Alright. So simple. Yang ini belah kiri ni kita akan ada dia punya Bluetooth shutter lah. Okay, Bluetooth shutter. Okay, built in kat sini, sangat mudah. And then daripada segi ketinggian, saya cuba Oi, tinggi ni. Oi, okay ni. Kau boleh tengok. Okay. Dan kalau ikutkan text spec, dia kata max payload dia dalam 1 kg, kemudian minimum height adalah 24.5 cm, maximum height 81 cm. Okay, itu adalah dia punya feature. Satu lagi feature unik untuk Red Buffalo adalah dia memang built-in dia punya smartphone. Sekejap macam mana nak buat ni, saya boleh lupa. So, is it? Okay, so kita akan buat lebih kurang macam ni. Kalau boleh tengok kat screen yang this one. And then kita boleh keluarkan dia punya ni, tengok sub. And then benda ni tak silap cikgu Ulwan, dia spring, nampak? Dia spring lebih kurang macam gini. Dan boleh pusing lebih kurang macam gini. And then kita boleh muatkan kita punya smartphone. Kalau boleh tengok kat dalam screen, lebih kurang jatuh. So dia agak compact, agak mobile, dan memang sangat-sangat versatile. So sepanjang cikgu Ulwan ada produk Red Buffalo ni, cikgu Ulwan dapati dia punya design language dia memang kata apa, similar across apa-apa model Red Buffalo lah. So it's a big plus for that lah. So mari kita tengok pula RB-MT60. Dan kalau ikutkan dia punya design dia, ada easy flip lock dekat bawah, detachable Bluetooth shutter dekat bawah juga, dan dia ada 360 aluminium ball head. Nampak lebih premium lah, dan assuming dia lebih tinggi daripada RB-MT38. So mari kita cuba unboxing. So ni dia, memang sangat chunky, tapi assuming height dia lebih powerful lah. Okay, dan itu saja. Okay, sangat simple. And then sama juga Bluetooth shutter dekat sini, korang boleh keluarkan. Rasanya the same model kot. Okay, the same model one. Okay, kemudian daripada segi ball head, kita boleh tengok ni adalah ball head dia, tengok. Ni memang build quality yang agak solid lah for its price, yang for me agak affordable untuk dimiliki. Dan kita pun ada juga 1/4 screw kat sini, so boleh letak apa-apa aksesoris. Yang ini dia bersifat apa? Kena buka. So yang ni kita kena buka, barulah kita boleh letak kita punya kamera. Right. Dan celah mana smartphone dia, korang boleh tengok kat sini. Yang ini dia punya kepala kan, so kita akan tolak benda ni ke atas. Dia akan jadi lebih kurang macam ni, nampak? Okay, so apa yang korang buat, just sekadar mount kat sini je lah. Swimming lebih kurang macam itu. So saya pun letak saya punya smartphone lebih kurang macam ini, and then tada! So sangat-sangat simple, sangat-sangat versatile. So korang pun tak perlu cabutkan smartphone holder. Korang boleh gunakan untuk kamera, untuk yang screw 1/4 ni. Tapi kalau korang nak gunakan smartphone, boleh gunakan kaedah lebih kurang macam ini, which agak simple lah. Again, saya pun dah makin faham lah language Red Buffalo ni. Okay, thank you for being awesome like that. Okay, so kita cuba kekangkan dia. Oh, lupa dia ada lock kat sini. So kita kena unlock dulu, baru kita boleh lebih kurang macam ni. Okay, korang tengok screen ni, nampak? So lebih kurang macam ni, barulah kita lock, barulah dia lock and sturdy, lebih kurang itu macam mesku. Okay, so daripada segi height, kita cuba tarik daripada kamera sini, korang boleh tengok memang saya assume dia akan keluar frame. Ambil. Oh, ini lagi panjang daripada saya punya orang kata apa, RB-MT38 yang cikgu Ulwan pernah buat sebelum ni. So yang ini lebih lagi panjang guys. Lagi panjang, dan saya sangat berpuas hati dia punya ball head dia ni lah. Okay, memang sangat-sangat premium dan memang kena dengan price point yang sangat murah. Dan tak lupa juga, kalau kita punya smartphone ni, kita boleh letak apa-apa cold shoe punya adapter kat atas ni,
seperti shotgun mic dan sebagainya. Memang versatile guys. Kalau ikutkan tech spec, dia max payload adalah 1 kg, minimum height dia 34.5 cm, maximum height adalah 152 cm. So quick look antara dua daripada top shot ni korang boleh tengok daripada segi size macam lebih kurang sama sebab saya belum full dah. So lupa nak full. Sorry guys, noob. Lebih kurang macam gini. So kita nampaklah signifikan perubahan antara dua model. Dua pun for me agak cukup compact. Tapi untuk those yang memang appreciate yang very small to carry, saya rasa yang MT38 ni okey lah untuk you guys. Tapi kalau korang nak terus yang boleh berdiri kan, tapi maximum height of 150 cm, I think this product is very good. Binaan quality pun kenalah dengan dia punya price point. Nak kata lekeh sangat tak ada, tapi nak kata sturdy sangat pun tidak jugalah. Sebab yang ini brand daripada Red Buffalo, I think it's very trusted for you guys miliki. Tapi saya nak biarkan korang decide sebab pada Cikgu Ulwan, sepanjang Cikgu Ulwan buat video content selama 4 tahun ni, kita memang memerlukan dua produk ini. Okay? Yang kecil pun yang kita nak, yang tinggi pun kita nak juga. So baik beli dua-dua lah. So alright, so thank you kepada Vphoto kerana sponsor this awesome two products. Kalau korang nak belikan produk ini, saya akan bagikan link dekat dalam video description Cikgu Ulwan. Itu saja daripada saya. Apa lagi you guys tahu berkenaan dengan video editing, video semua, korang boleh roger dalam komen bawah supaya saya boleh buat video upon request you guys. Itu saja daripada saya Cikgu Ulwan. Saya pergi, saya Otan.